orang yang kita sayang derita. Aku diberi peluang untuk halang orang yang aku sayang dari lalui segala derita yang aku tahu dia akan lalui. Takkan aku tak nak ambil peluang tu? Kau siapa? Macam mana? Muka kita macam... Kita ni saudara ke? Kembar? Aku adalah engkau 5 tahun akan datang. Dan aku datang sini untuk bagi kau amaran. Hari ini tinggal lagi 5 round je. Okey. 5 kali. Mm-mm. I don't think I can. Tak adalah cakap macam tu. Saya tahu. Awak tak suka dengar benda-benda negatif kan? Tak ada. Tak sebenarnya. Saya tak nak
cakap dengan awak sebab awak tak gosok gigi lagi. Subuh mulut tu macam ya, aku macam busu. Oh ya, ya bau ni. No, bau no, ni. No, no, no. No, no. Blah. Yo. No, bangun. Now, siap, okey? Alright. Okey. Bangun. Nak saya angkat awak. Sekejap, ya. Sayang. Hey. Hey. Saya bangun. Minum ni. Ini ada mak awak bagi. Apa nama dia tadi? Daun pecah baling ke apa? Saya tak tahu. Tapi ada bunyi macam tu jugalah. Bangun, minum. Mana? Hei. Bangun, minum. Baik. Minum. Bismillah. Kenapa?
Habiskan. Okey, minum, minum. Habis. Jamnya. Oh, memang, memang kejam. Minum. Okey, alright, good, good, alright. Yes. Thank you. Saya nak iyak sangatlah. Alright. Jom, nak cerita apa? Apa je lah. Bola? No. Bola lah. Tadi kata apa-apa? No. Bola lah, eh? No. Nanti pergi makan. Sekejap lagi lah. Tak lapar lagi. Sorry. Kenapa? Sebab selalu jaga saya sampai awak tak makan. Oh, saya memang suka jaga awak. Saya macam suka gila jaga awak. Jaga awak macam best sangat. Kan? Tak boleh macam itu. Cerita ni okey? Okey kan? Kau rest dulu, saya naik mandi. Lepas tu makan. Ya. Alah, alah, alah. Saya baring dulu. Sejuk, eh? Hello. Hello. Encik Noor Abdul Majid. Yes, speaking. Hi, I'm calling from Square R Constructions. Oh, where did you get my number ni? Well, we have your email address, but you never really replied us. Ada email? Sekejap, eh. Bila email tu kalau minggu ni memang tak sempat nak baca. Sebenarnya busy sikit. Ya. Oh, never mind. You come really highly recommended, so we asked around for your number. Really? I see. Okay. We'd like to offer you the position of the head of the project, but the design phase will be done in Japan. Japan? Mungkin sekejap, eh? Sekejap. Jadi terima kasih sebab pertimbangan saya. Cuma sekarang ni saya ada satu masalah. Macam ni, wife saya sekarang ni tengah ongoing chemotherapy, so itulah. Ya, yep, tapi still terima kasih sebab pertimbangan saya. Cuma tak sedaplah kalau saya pergi dalam keadaan wife saya macam ni kan? Ya. Yep. Okey. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Okay, right. Thank you. Siapa kau? Nazri. Nazri nak apa? Dia cakap pasal meeting besok. Kenapa bangun tu? Nak apa-apa ke? Oh, nak air? Saya boleh ambil. Tak apa. Boleh ke bangun tu? Nak saya tolong? Tak apa. Saya okey. Sure. Baik-baik awak. Hei. Kenapa ni? Awak. Tak. Berapa kali saya nak cakap tak payah cakap sorry dengan saya.
Awak tu tanggungjawab saya. Baik-baik. Awak kena terima ni. Terima apa ni? Ni. Offer ni. Kan awak perlu nak bina skyscraper, so this is your chance. Tak apalah awak, adalah peluang lain nanti. Kau senang dapat offer macam ni tau. Siapa nak jaga awak? It's okay, kita cari mate. Mate tak boleh drive awak. I can drive. Yes, awak boleh drive untuk pergi je lepas kemo. Tak boleh dah kan? I call lah Grab ke taxi ke. Awak, it's okay. Alright. Kita ada rezeki lain, tak apa. No. Saya tak nak awak berhenti teruskan kehidupan awak. Tahu tak, awak buat semuanya, awak berhenti semuanya pasal nak jaga saya. It's not fair. Tak apa. It's okay. Tak apa. Okay. No, it's not okay. Tak boleh, tak apa. Awak, saya nak kena pergi bulan depan. Nak faham tak? This is your dream job. Just go. And so? Awak duduk sini. Saya nak awak duduk sini. Awak tengok ni. Awak tengok kalender awak. Semua appointment pasal saya. Kemo, round 4 on the 13th. And then round 5 on the 30th. And then Eva, Eva, Eva. How about you? How about your life? Saya tak kisah pun, Wak. Saya sekarang ni nak awak teruskan dengan impian awak.
teruskan dengan impian awak, faham tak? Terasa saya tak boleh bagi awak anak. Awak, saya tak kisah pun. Memang awak tak kisah, anak tak kisah, kerjaya pun tak kisah. Hidup saya untuk awak, faham tak? Hidup saya untuk awak. Dari dulu lagi. Tengok. Ni. 19 Mac. Mula-mula kita jumpa dulu. Awak ingat lagi tak? Kedai runcit. Saya tak bayar untuk saya sebab? Sebab awak tak bawa wallet. Nah, tengok ini. 4 April. Kita jumpa lagi sekali sebab saya nak bayar balik dekat awak. Awak tahu tak? Awak tak perasan ke? Saya rasa setiap kali saya jumpa dengan awak, saya dapat rasakan yang jodoh saya dengan awak makin kuat. Awak tahu tak? Awak cakaplah. Awak catat semua ni? Semua, awak. Semua. Dari mula-mula saya kenal dengan awak sampai sekarang, awak tahu tak? Jadi sekarang ni awak beritahu saya. Awak macam mana saya nak teruskan hidup saya tanpa awak? Habis tu, dia tolak tawaran tu. Dia risau pasal aku. Aku dah cakap dah, hire je lah, mate. Dia takut kau kena dera kau. Dera? Yelah, mik-mik sekarang ni garang-garang. Kena ganas tau. Kau boleh melawak, eh? Eh, aku serius. Kau fokuslah dengan masalah yang kau ada sekarang ni, boleh tak? Eva, kau patutnya bersyukur tau. Kau dapat suami macam suami kau tu. Yang nak jaga kau. Tapi kau rasa suami aku beruntung tak dapat isteri sakit macam aku ni? Bukan macam itu. Aku kadang-kadang rasa macam kenapalah dia jumpa aku dulu. Sebab dia kahwin dengan tunang dia, Dr. Laila tu. Habis cerita. Settle semua dah. Mama, nak pipi. Nak pipi? Tadi kan ada pipi? Toilet kat sebelah dia. Okey, okey. Okey, eh. Jom. Assalamualaikum. Nak, pakcik dah lama tak makan. Assalamualaikum, nak. Pakcik dah lama tak makan. Pakcik? Ya. Banyak ni. Alah, tak apa. Pakcik boleh makan sepuas-puasnya. Nanti kalau pakcik lapar lagi, pakcik nampak saya kat sini, pakcik datang jumpa saya, okey? Alhamdulillah. Terima kasih, nak. Ada apa-apa yang pakcik boleh balas? Tak apa, pakcik. Saya ikhlas. Kalau ada apa-apa, beritahulah, ya. Okey. Saya nak pakcik bawa saya balik pada masa lampau. Boleh? Bisa diatur. Berapa hari bulan? 19 Mac 2013. Boleh. Cuma jangan ubah sejarah orang lain. Sejarah orang lain. Okey. Lagi satu, lebih elok kalau kamu tak munculkan diri kamu berjumpa dengan kamu yang muda. Kenapa pula? Takut nanti dia bagi ke orang lain. Nanti ada orang minta nombor. Okey, okay, pakcik. Nak, pakcik serius. Okey. Sampai sana nanti, jumpa pakcik. Pakcik Syukur namanya. Okey, pakcik Syukur. Terima kasih, Eva. Macam mana pakcik tahu nama saya? Thank you.
Babe, time makan-makanlah. Tak payah buat kerja. Tu dah sejuk nasi tu. Tadi Puan Nini dah cakap dengan aku dah. I want you to send this to me before 12 p.m. sharp. Takut aku. Better just send it lah. Apa kata kau tolong aku? Okey. Perkataan apa yang ada 5 huruf bermula dengan huruf J berakhir dengan N? Jangan. For real? Jangankan sasa 6 huruf lah, ngongek. Tak harap. Aku tak fahamlah. Macam mana kau boleh tahan dengan Puan Nini tu? Dia bos akulah. Kenalah tahan. Lembik. Hey, tak ada kena-mengena dengan lembik, eh? Aku sekarang kena bodek dia tahu. Sebab dia sekarang tengah cari pelukis untuk buku teks. Bek, dia takkan lepaskan kau lah. Kalau kau tak ada, siapa yang nak buat teka silang kata bodoh ni? Suka-suka, eh. Excuse me, ni bukan bodoh, eh. Benda ni kena research dan memerlukan minda yang tajam. Apa kata? Fatura minta dekat Pena Craft. Diorang tengah cari pelukis buku kanak-kanak. Oh my god, panjang umur dia. Hello, hi Puan Nini. Yeah, I know. I'm on my way. Okay, bye. Oh my god, kau bayarkan, eh? Okay? Bebe. Takkan boleh cabut dah. I'm so sorry. I really gotta go. Bye. Nak ada apa, Puan? Hari berapa bulan? Hari ini 19 hari bulan. March. Yalah. Tahun berapa? Tahun berapa? 2013 lah. Bukan 2018 ke? Bukanlah 2013 lah. Oh my god. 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 Pakcik Syukur kan? Ya, saya. Okey, pakcik sekarang ni, kedai ni kan kedai Dobi tadi, pakcik. Macam mana pula jadi kedai makan yang macam dulu ni balik? Pakcik kenal saya kan? Kamu yang semalam datang makan sini kan? Tak. Pakcik. Kejap, pakcik. Kedai makan ni dah tutup dah sekarang. Maksud saya kejap. Sibuk. Ini kedai makan ni dah lama dah tutup sekarang, pak cik. Maksud saya tahun 2018. Saya daripada 2018, pak cik. Iya ke? Tolonglah jangan cakap pak cik tak tahu. Pak cik yang hantar saya kat sini tahu. Mungkinlah kot. Pak cik jangan main-main dengan saya ni, pak cik. Sekarang ni 2013 kan? Okey, kejap. Okey, sebenarnya ni semua mimpi. Confirm mimpi. Bangun. Bangun, Eva. Kamu yang minta kan? Saya main-main je, pakcik. Bukannya betul-betul saya main-main je. Itulah. Selalunya orang minta banyak duit, tak jadi kaya ataupun minta sembuh. Saya boleh minta sembuh ke? Dah terlambat. Satu permintaan je. Jadi pakcik boleh melompat-lompat masa? Mana-mana pun boleh kalau nak. Pakcik ni siapa sebenarnya? Kenapa kamu nak kembali ke masa lampau? Sebab saya tak nak jumpa dengan suami saya. Saya tak nak bagi dia kahwin dengan saya. Dah bagi peluang, janganlah sia-siakan. Maksud pakcik? Tarikh hari ini? 19 Mac.
19 Mac, hari pertama kali saya jumpa Noh. Puan-puan, ini dia teka senang kata dan juga soalannya yang Puan tak sorry, lambat sikit. Saya dengar Puan ini tengah cari pelukis untuk buku teks. The last page itu, saya pernah pergi study campaign. Ini dia jawab. It's so cute. Thank you. It's cute. Tapi tak menepati standard yang kami nak. I'm so sorry. Saya boleh belajar. No lah. Saya dah dapat orang lah. Okey. Sorry Eva. Boleh tak Eva turun berikan saya roti dan susu Selinggit Street? Sekarang? Cepat sikit. Perut saya ni mulas. Keep the chance. RM15.50 bang. Saya rasa wallet saya dah tinggal ni sekejap. Tapi jangan risau. Kadang-kadang ada selit juga RM2-3 ke dalam ni. Okey, confirm. Okey, macam ni tak apa. Akak kirakan saya punya dengan dia punya sekali. Saya bayarkan untuk dia. Eh, awak tak tak apa. Saya... Cik. Saya punya wallet sebenarnya maybe tertinggal dalam kereta. So boleh tak lepas ni kalau cik ikut saya pergi kat kereta? Tak, saya just nak bayar balik je. Tak apa. It's okay. Don't worry. Saya parking tak jauh depan tu je. Tak apa. Bos saya dah tunggu tu, dah sakit perut. Okay, at least awak bagi saya kad awak, cik. Eva. Cik, apa kata kalau lepas saya nombor awak, nanti saya call awak, boleh kita jumpa and saya nak bayar balik duit awak tu. Boleh? 16 hari bulan, hari pertama saya jumpa dengan suami saya. Kita tukar-tukar nombor telefon. Seminggu lepas tu dia call saya, dia putus tunang, kita terus kahwin. Hari ini awak jumpa dia kat mana? Kat kedai runcit. Tunggu apa lagi? Okey, tu. Jumpa lagi, pakcik. Semua nampak macam real. Macam 5 tahun yang lepas. Sebab kalau sekarang ni kedai-kedai ni semua dah tak kosong dah. Banyak orang, ada orang semua. Sekarang dah ada apartment dah kat sini. Aku pun tak tahu macam mana aku boleh balik masa lampau ni. Aku tak tahu macam mana ni. Okey. Yang pentingnya sekarang ni aku dah sampai. Dan aku kena ambil peluang ni untuk halang aku daripada berjumpa dengan Noh. Abang ada tertinggal duit tadi. Tinggal duit? Tak. Kejap. Mana pula wallet saya ni? Tak ada. Tak ada. Ada orang curi kot. Kat kereta saya rasa. Tak apa, terima kasih. Ini duit abang ni. Ambil. Confirm ni duit abang. Saya nampak jatuh tadi. Okey, bye. Terima kasih.
Selesai. Kamu pasti kamu tak jumpa suami kamu? Berselisih pun tak. Kenapa? Saja tanya kalau tak baguslah. Tapi macam mana saya nak tahu sejarah dah berubah? Kalau cincin kamu hilang, maknanya berubahlah tu. Tapi saya tak pakai cincin. Kalau suami kamu hilang dari hidup kamu, jadilah tu. Macam mana saya nak tahu? Sampai saya nanti kamu tahulah. Berapa? Tahun? Yalah malah ni tahun berapa? 2018 lagi. Kenapa? Cuci baju ke? Komputer. Ah, okey. Ni kenapa ni? Macam nampak hantu je. Ada hantu ke? Taklah. Ingat kau kereta mana? Servis. Oh. Oh, kenapa macam kecewa jumpa saya ni? Taklah. Happy. Okey. Ya. Yeah. Macam hari ni okey? Okey. Okey. Ada pening-pening, muntah? Tak ada. Apa ni? Pergi kasi Nana lah. Apa tu? Seriously. Awak buku kanak-kanak awak lah. RM1.85. Kita kak. RM85 ada? Akak tak ada minum basin ke? Tak ada. Korek pun sawak tu sikit. Orang perempuan takkan tak kesin? Kejap, eh. Tapi ni memang macam tak ada je. Cuba korek lagi. Okey. Ni ada 50 sen. 25 sen lagi? Kejap. 10 sen ada. RM25 tak ada lagi? Ni kak, apa kata kalau akak balikkan 15 sen tu? Alah, 15 sen je pegang. Kan? Nak tunggu kalau dia ni korek 85 sen lagi lama ke? Kalau saya ada 15 sen, saya bagilah. Saya tahu kak dalam mesin tu mesti ada. Tak pun akak pulangkan je lah 20 sen lagi, senang. Lama kak nak tunggu macam ni. Tak apa. Biasanya memang duduk sini dalam beg saya ni pun. Tak apa. Saya dah biasa dah beli dekat sini. And saya tahu sangat setiap pagi bos saya akan letak banyak duit sini dalam mesin tu. Kamu lagi korek lah. Mesti ada tu. Dah ambil lah. Thank you. Cik. Hai, sorry pasal tadi tu. Saya memang nak ajar dia tu. Dia tu memang suka bully orang. Ya ke? Sebenarnya bos dia okey. Dia tu cuma lebih sikit. Itulah. Dia tu kalau dah bully orang, sekali dia dapat bully, nanti dia buat lagi kesan kat awak. So, jangan. Macam bos saya. Nah, bos awak. Tak apa.
Bos awak pun sama juga. Jangan bagi dia bully awak. Okey? Macam nak tahu dia bully ke tak? Ialah bos kan? Macam mana? Dia bully ni kira macam dia suruh buat kerja luar daripada skop kerja awak. Contohnya macam awak buat akaun, tiba-tiba dia suruh awak simen lantai. Kurang macam tu. Itu kira bully lah. Sebab kita ni kalau kerja kena happy kan? Macam happy cakap. Kan? Kerja kena happy, right? Saya tak naklah simen lantai. Saya nak buat akaun. Macam perumpamaan je awak kan? Macam anjing dan kucing kan macam tu lah. Lebih kurang. Bos ke? Siapa lagi? Oh, by the way, saya... No. Sekejap, ni kad saya. Awak tak ada kad? Nama saya Eva dan saya tak ada kad sebab saya simen lantai je. Mana nak dapat kad? Okey. Okey, gotta go. Bye. Okey, bye. Take care. Bye. Awak. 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 Hei. Okey tak ni? Awak tak bagi business card awak kat saya kan? Bagi? Kenapa? Tapi saya tak call awak kan? Tak. Kebetulan kita kuat kan? Kebetulan? Kebetulan? Jodoh. Assalamualaikum Pak Cik. Waalaikumsalam. Pak Cik dah sarapan? Hah? Ha, saya bawakan nasi lemak dan juga teh ais untuk Pak Cik. Alhamdulillah. Terima kasih. Sama-sama. Saya ada masalah ni Pak Cik. Dah agak dah. Benda yang Pak Cik buat semalam tu memang dah ubah sejarah saya sikit, Pak Cik. Dah agak dah. Lepas saya kacau perjumpaan tu, memang saya tak jumpa dah dengan suami saya. Tapi kita orang jumpa sebulan selepas tu, Pak Cik. Kamu tak ada baju nak basuh. Ha? But
Terima kasih, Pakcik. Kenapa kargo kapal laut? Naik kapal terbanglah. Lambatlah kalau ikut laut. Nanti kita try minta sponsor dekat syarikat kapal terbang. Alah, insya-Allah boleh punya. Benda baik. Okey. Alright, bye. Apa benda lah diorang. Merepek betul. Nak hantar kargo ikut kapal laut memang taklah. Lambat gila sampai. Lepas tu nanti semua orang dah mati, ubat lepas sebulan baru sampai. So, tiket flight you ni return ke one way? One way. Berapa lama? I tak tahu. Tengoklah macam mana nak predict kalau gempa bumi nak jadi lagi ke apa. Dr. Laila, nak beritahu lah kan. Kita akan berkahwin lagi 6 bulan tau. Okay? Ya, I tahu. Tapi I akan balik. Kan? Bila? Sehari sebelum kita nak kahwin? Sehari sebelum. No, I akan balik. Don't worry, okay? I tak nak handle tau. Buat wedding ni seorang-seorang. I dapat offer buat skyscraper dekat Dubai pun, I tolak. Because of this wedding. Okay? No, before this, you pergi ke Qatar lah, Dubai lah. You dapat projek sana-sini, I tak pernah bising, kan? Yes, tapi I balik tiap-tiap bulan. You, 3 bulan sekali baru balik. Ini nak pergi mana? Nepal ke bumi lagi lah susah nak call you. Okay, then you tell me. Nak biar mangsa-mangsa merana macam tu saja kat sana. Ramai lagi yang boleh replace tempat you lah. Macamlah you tak tahu. Look, sekarang ni your mum dah tahu, my mum pun dah tahu. Kita nak kahwin bulan 10 ni kot. Tolonglah, janganlah macam ni. Sini. Saya ada interview. And thanks to you. Thanks to me. Yelah, saya tak nak simen lantai, Cik Noh. Okay. So, saya apply lah kerja lain. Okay. Okay, sorry. Eva, kenalkan ni tunang saya, Laila. Oh, Doktor hi. Laila. Hello, Doktor. Hi. Okay. Nah, dia ni lah yang saya cakap saya jumpa dekat kedai runcit tu. Cak, you ada cerita ke? Adalah. Saya rasa macam tak saja. Seriously? Okey, tak apa. Saya interview dulu. Nanti saya ceritakan ke apakah. Okey. Baik. Puan Nasmita. Ewa? Ya, saya. Sebab puan duduk dekat depan tu ke sebab sini dah reserve. Tapi saya dah udai. Tak apa, saya boleh hantar air dekat tempat mana puan duduk, ya. Lagipun kalau puan nak interview orang, saya rasa lebih baik ke tempat lebih private. Kalau sini orang lalang semua, nanti puan tak selesa. Macam mana you tahu saya nak interview orang? Back tu macam orang nak interview, lepas tu muka puan macam tunggu seorang je, kan? Macam jom, tunjuk dekat tempat mana. Mari puan. Cepat buka kapal sini. Puan duduk sana. Oh, sana. Boleh tengok view lebih menarik, kan? Okey, puan boleh lah. Ayah apa puan nak? Silakan. Okey, kejap saya datang. How's the food? Is it okay? Okay. Okay. Yang ni kok masin sikit. Oh, masin eh. Okey, I can beritahu chef. So, how about the drink? Air kosong je. So, rasa macam okey. Lembut.
Maksud saya, you know, I chlorine sometimes keras. I think you guys should order bakmi goreng. It's really good. Nasi goreng petai and also the lidah. Lidah, lidah goreng. Okay, saya bos baru. So, pergi awak. Sekarang saya nak awak buat air paling sedap dalam dunia. Cipta air baru. Memang macam ni, ya? Saya cuba tengok sini. Ha, kan? Banyak yang betul energi dia. Oh, jadi 2 tahun dah awak kerja kat sini? Yes, correct. Awak buat terkesilang kata je? Bagi saya, kerja ni memang sangat mencabar sebab setiap satu terkesilang kata tu saya kena buat banyak research. Tak, saya tak cakap kerja awak tak mencabar. Jadi kenapa awak nak berhenti? Oh, sebab saya nak kerja bidang grafik, you know, and saya suka melukis. Awak ada sampel kerja-kerja awak? Ya. Yeah. As you can see, saya buat business card, you know, kad kahwin, and this is like my hobby. Saya suka melukis ni. Oh. Huh. This is very nice. Thank you. Oh. So, untuk wedding kita, I akan handle pasal baju, apa lagi, pelamin, bunga telur, and you handle catering and dewan. Boleh? You jangan cakap je tau. Okay? I janjilah. No, janganlah marah. Nanti abang balik sini, eh? Tak mau kitchen, right? Demandingnya. Tak kisahlah apa pun asalkan kita kahwin, okay? Right? Please. Ay, tak boleh dah ni. You nak makan lagi tak? No, eh? Tak, right. Bill? Okay. Thank you. All right, let's go. Selesai? Agaknya. Kenapa cincin saya masih ada? Saya gagal ke? Terima kasih dekat Cik Noh. Sebab? Sebab pasal Cik Noh punya nasihat, saya dah ambil keputusan untuk berhenti kerja. Cik Eva. Cik Noh. Awak buat apa kat sini? Saya baru lepas interview. Cik Noh buat apa kat sini? Tak, tadi saya makan dekat sini dengan tunang saya. So dia tertinggal barang, dia datang baliklah. Tak bisa tak perasan awak pun tadi? Tak. Anyway, saya nak cakap terima kasih dengan Cik Noh. Terima kasih. Sebab apa? Sebab nasihat Encik Noh itu, saya dah ambil keputusan untuk berhenti kerja. Nasihat yang mana dia? Saya tak nak simen Encik Noh. Awak tak nak simen saya? Simen lantai? Yes. Okay, so how was the interview? It was alright. Yeah. Awak free tak? Jom saya belanja awak minum. Itulah, tak free sebenarnya. Kena lari balik pergi office. Ini pun saya sembunyi-sembunyi keluar. Tapi awak hutang saya tahu tak sebab saya dah nasihat awak. Itulah. Yang memandangkan awak tak call saya. Bukan tak nak call. Okay, your card okay. Tak ada. It went missing. Okay, apa kata kalau awak bagi nombor phone awak dekat saya, so mungkin dalam 2-3 hari ini kita boleh keluar minum? Good idea. Okay, kan?
tak apa, awak tahu. Saya boleh bagi phone nombor saya kat dia pula. Tak nak. Terima kasih. Macam mana ni? Lepas ni, no akan call saya. Saya akan layan. Lepas tu, pom-pom-pom, I love you. You love me. No. Tak boleh. Saya tahu office no kat mana. Saya akan pergi office dia. Saya akan delete phone number saya dekat phone dia. Eh, bukan dah kemas ke? Belum sepenuhnya, Mas. Kak buat dekat table lain dulu. Saya harus dibersihin tablenya ini itu. Nanti bosnya marahin saya itu kamera. Kamera Mas. Lihat ya, kamera Mas harus dibersihin ini hari ini juga Mas. Tak apa, saya boleh ni. It's okay, tak apa. Saya tak akan bagi tahu bos. Okey? Bos panggil saya itu. Cak apa? Buatlah. Ambil semua. Ha? Buat, settle kan. Silakan Kak. Okay. Password pada aku 0703. Oh, ni mana kenal kau lagi? Okey, birthday dia 0912. Bukan juga. Birthday Laila. Aku mana tahu birthday Laila. 0000. Okey. Okey. Beri mak dia. 1008. Yes. Yes. Maiva. Okey, bos. Oh. Wah. Iya. Oh, kotor. Iya. Iya. Suara kak, apa lah? Iya. Udah. Iya, ya? Iya, bersih banget tuh, bersih. Ay. Baguslah, Kak. Ada beza sama ya.
rasa dah delete dah phone nama saya dekat phone dia. Ada cincin yang akan hilang kan? Sabar. Teka silang kata tu semua. Saya tak tahu. Okey. Thanks. Hello. Ah. Nak jumpa? Eva, duduklah. Thank you tau for coming. Itulah, I dapat you punya number daripada iklan dekat internet. Oh ya, you pergi tahu tadi. Cuma iklan tu dah lama. Oh, nah, nasib je lah ni. You nak kahwin macam mana? I actually want something different. Tapi I dengan tunang I pun simple je. So, tak adalah nak anything fancy sangat. Simple, right? $250 from my side, $250 untuk tunang I punya. Okay, noted. Bila boleh siap, Eva? Okay, kejap. Maybe dalam minggu depan? Minggu depan? I tak ada. Alah, I pergi Nepal. Kan diorang baru lepas kena gempa bumi. Oh, ya. Yeah. Gempa bumi. So, you pergi sana untuk tolong diorang? Mulianya ada you. Alah, tak adalah. I bukan pergi seorang. Ramai lagi yang tolong. Alah. Seriously, untuk buat baik ni memang perlukan usaha. Alhamdulillah. Oh, okay, anyway, memandangkan I tak ada dekat sini minggu depan, kalau you jumpa dengan tunang I boleh tak? Cik Eva. Hai. Cik Nur, apa-apa sini? Ah, tak ada. Sebenarnya saya kena cari pembuat kad kahwin saya. Nama dia Eva. So, saya expect, saya rasa orang tu adalah awak, kan? Oh, okey. So, Cik Nur punya tunang is Dr. Laila. Yes. Patutlah. Apa yang patutlah? Nothing, nothing. Okey. Tak, sebenarnya saya hilang nombor awak lah. Rasa ada. Tapi bila saya cek dekat phone, dia tak ada. Mana pergi? I don't know, but it's okay. I tak tunggu pun. Sebenarnya, saya memang ada niat call awak. Tapi, that's a problem lah. Tak ada nombor awak lah. It's okay. Tak apa, tak apa. Saya memang langsung tak tunggu. Ya, sama tiga kali langsung tu memang betul-betul tak tunggu, kan? Yep. Ya. Itulah. Macam kebetulan kita jumpa lagi. Itulah kebetulan, kan? Kebetulan sangat. Macam kebetulan sangat-sangat, kan? Ya, ya. Nak tengok ke kad kahwin Encik Noh? Mana? Ini. Selepas itu orang bergaduh, bertengkar dan macam-macamlah. So Laila resign lah. Pilih ini. Mula-mula cakap simple je. Saya rasa ni macam too much sangat je, kan? So betul eh, confirm saya nak print ni. Ya, yeah, confirm. Sebab 3 hari bulan ni dia balik tau. So kalau awak nak tunggu dia pun cuba okey juga, kan? Okeylah, I think better I wait for her lah. Lama ke dia nak balik? Seminggu je. Sebab itulah, sebab dia nak kena teman saya pergi dinner company saya tu. So tak rasa nak pergi seorang pula. Ya, ya. Okey. Okey, so macam mana? Tempat kerja baru okey? Puan Hanita cakap saya tak perlu masuk jabatan grafik, but dia nak saya fokus pada buku cerita bergambar kanak-kanak. Really? Best lah. Ya. Yeah. Dan dapat bilik lagi tau. Share dua orang, okey? Seriously, best. My excited sangatlah this one. Yelah, awak pun minat benda tu. Bila jauh dah sampai saya, kan? Ya. Yeah.
sangat-sangat pesankan you. Tapi sekarang ni kita orang kena tukar date kad kahwin. Lah, kenapa tak call you? Dah bagi tahu dah. Tapi no lah, macam dia kata tak sopan lah apalah tu yang nak jumpa juga dengan you. Okay. Sebenarnya wedding kita ni nak kena postpone. Sorry, Aiba, pesankan you. It's okay, it's okay. It's all matter, okay? Don't worry. Lah, saya tahu macam ni. Baik, saya call dari Nepal je. Oh, okay. Kejap, kejap. You balik sini bukan sebab kad je kan? Huh? You nak kena teman I punya company punya dinner, alright? I tahu you, yeah. Okay. Main-main je. Main-main. Betul kan, settlekan dulu ni? Tak payah. Oh, nak lepak dekat Nepal je. Tak fikir pasal I langsung kan? Fikir. You nak suruh I settlekan benda seorang-seorang ya? Jadi sebenarnya ni saya datang, saya nak beritahu yang we all tak jadi nak tempahkan. Hah? Tapi saya dah print. Jangan risau, saya akan bayar semua, alright? Oh, okay. Kenapa tak jadi? Kami dah putus tunang. Yay. Hah? Itulah. Encik Noh okey? I'm okay. Mungkin saya ni jenis tak sabar orangnya kot. That's why lah. Kan? Bukan salah Encik Noh. Biasanya, kalau ada jodoh, mudah je. Tapi kalau tak ada jodoh tu, perjalanan nak kahwin tu macam susah. Ya ke? Mak saya kata, kalau ada jodoh, Allah akan susunkan supaya banyak sangat kebetulan sampailah jadi. So, jadi kahwinlah. Kebetulan ya? Hello? Ya, Encik Noh? Company dinner? Encik Noh nak ajak saya? Okey. Bye. Should I go? Of course, love. Should I go, right? Yes. Okay. Sayang. Makan dah? Hari nak makan apa? Kenapa awak tak kahwin dengan Laila? Hah? Dah elok-elok awak dengan Laila, kan? Oh, apa ni? Tak faham. Love. Nice. And she's a doctor. Kenapa tak kahwin dengan dia? Kau tahu kenapa, kan? Kenapa? Look. Saya akan mati in what? 6 months? 12 months? And then what's going to happen to you? Huh? Apa akan jadi dengan awak? Awak takkan mati. Okay? Saya akan mati. Saya stage 4. Orang merepek ni. Awak? Awak jangan merepek sebab ramai dah orang survive, ramai dah orang sembuh. So, awak jangan, okey? Saya rasa lebih baik saya mati awal kot. Supaya awak tak degil macam ni, awak boleh kahwin lain. Yelah dengan saya, awak tak dapat anak. Mungkin dengan Laila. Awak dapat anak sekarang, mungkin awak tengah dukung anak awak sendiri. Betul tak? Kalau saya nak anak, saya nak anak saya dengan awak. Okey? Saya kanser rahim. Saya tak boleh bagi awak anak. So, okey, kita boleh ambil anak angkat. Tak ada problem pun. Okey? Kerja pun awak tolak. Mungkin awak dah boleh naik pangkat. Awak nak saya sedih ke? Awak nak saya merana? Awak rasa Laila still single tak? Ini kenapa ni? Ha? Tak apa. Cuma saya nak awak tahu yang kalau saya dah tak ada, saya benarkan awak kahwin dengan Laila. You guys gonna have cute babies like you, baik hati, cerdik, mulia. Awak dengar ni, okey? Awak takkan mati. Awak akan selamat. Awak dengar, awak akan sembuh. Doktor pun cakap. Dah ramai dah yang sembuh. Awak kena terima kenyataan yang memang saya akan mati. Awak nak mati ke? Saya tak nak mati tapi saya akan mati. Semua orang akan mati. Okey, fine. Kalau macam tu, kalau awak mati, saya takkan kahwin. Saya akan duduk seorang-seorang sampai bila-bila. Awak kena kahwin. Awak kena kahwin. Kenapa? Awak kena kahwin dengan Laila. Kenapa? Kenapa ni? Aduh. Wah. Sayang. Everything seems alright. Cuma blood pressure dia tinggi sikit. Tapi dia okey ya? Serius ke doktor? Tak ada apa. Thank you.
rumah kita. Okay. Alright, good. Jangan buat macam tu lagi. Jangan tahu. Janji. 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 Kena tolong saya, Pak Cik. Ha? Tolong saya, Pak Cik. Nah. Terima kasih, Pak Cik. Terima kasih, Pakcik. Kau siapa? Macam mana? Muka kita macam
Ini saudara ke? Kembar? Lebih kuranglah. Hah? Kita ni memang sama. Apa yang kau merepek ni? Aku adalah engkau. Aku adalah engkau 5 tahun akan datang. Dan aku datang sini untuk bagi kau amaran. Kanser apa? Rahim. Rahim? Aku sekarang ada kanser. Sekarang ini mungkin... mungkin kanser kau stage 2. Pertama kali kita buat kemo, kanser itu hilang. Tapi dia datang balik. Tapi sekarang aku tengah buat kemo. Kau okey tak? Kalau aku buat rawatan sekarang, kita boleh lawan kanser itu, kan? Lepas aku beritahu kau ni, mesti kau terus buat rawatan, betul tak? Betul. Kalau kita sembuh, bermakna aku sembuh sekarang. Maksud kau? Rambut aku takkan gugur sebab aku kena buat rawatan kemo. Aku mesti ada rambut. Aku masih tak ada rambut, kan? Macam mana dan apa benda yang kau buat sekarang akan efek aku? Maksud dia macam mana kita rawat sekalipun, kau dan aku tetap akan sakit. Kau nak aku buat apa sekarang? Encik Noh, dia sayang kau. Hah? Dia sayang kau lebih daripada nyawa dia. Dan korang akan kahwin. Aku kahwin dengan Encik Noh. Tapi kau akan seksa dia sebab kau tak boleh bagi dia anak. Dan paling teruk lagi, dia akan korbankan nyawa kerjaya dia semua untuk kau. Kau sayang dia lebih daripada nyawa aku. Kan aku buat apa sekarang? Sekarang ni aku nak engkau. Engkau halang diri kau daripada kahwin dengan dia dan aku nak kau halang Laila daripada pergi. Six sets. Oh, yang ni pelan-pelan ya. Yang ni ada kaca kat dalam. Ha, yang ni pun dia fragile juga. Ha. Okay, picture. Doktor Laila. Hi, well, you look nice. Thanks. Doktor tak jadi kahwin dengan Cik Noh. Ya. Doktor kena kahwin dengan Cik Noh. No.
Tak bolehlah, Eva. We don't get along anymore. Lagipun I rasa kalau I kahwin dengan dia juga, I akan menyusahkan hidup dia. Tak, Encik Noh boleh tunggu. Trust me. Please. Eva, kalau ni pasal Kak kahwin, you nak I bayar, no problem. I boleh bayar. Tak. Kalau tak bayar pun tak apa. Saya cuma nak awak kahwin dengan Cik Noh. Because he needs you. Trust me. Eva? They still my wounded heart. You can't start once more. Seems you are bleeding out, waiting for the cure. Saya pecah beling. Tak mau macam itu. No. Thank you. So be still my wounded heart. Love's not lost on you. Cepat, Eva. Ayah dah tunggu tu. Jadi sekarang ni apa kita usahin? Awak macam mana saya nak teruskan hidup saya tanpa awak? Saya memang suka jaga awak. Saya macam suka gila jaga awak. Jaga awak macam best sangat.
Kerja kemanusiaan lagi? Buat. Masih lagi. Mak ayah tunggu dekat lobi lah. Ibu okey ke? Ibu okey. Tumben. Your first baby? Tak, second dah. Alhamdulillah. Noh sihat? Oh, no, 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 no. Ini bukan anak Noh. Maksud Dr. Laila, Dr. Laila tak kahwin dengan dia? Itulah, tak ada jodoh kan? Sekejap je. Duit pecah tak? Eva. Encik Noh. Tak payah nak encik sangatlah. Noh je. Hei, awak buat apa kat sini? Saya selalu basuh baju kat sini. You know what? Saya sebenarnya basuh juga baju. Selalu juga. Tapi dekat lobby sebelah sana. Cuma hari ini raya dia ramai. So, that's why datang sini. Kebetulan ni, saya ingat lagi tak awak cakap dulu pasal kebetulan? Saya ingat lagi tak sampai sekarang. Saya ada cakap. No, awak cakap kalau betul orang tu ada jodoh, Allah tu akan susun, dia akan banyak sangat kebetulan sampailah benda tu jadi. Macam sekarang ni. Saya cakap macam tu. Saya ingat lagi tak sampai sekarang. Well, so, how's life? Okay. Saya ada kanser. Well, saya ada ketuan. Saya ada ketuan betul. Banyak dekat sini. Sini, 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 sini. Mereka ada ketuan saya. Yang membuatku lebih